makan Wori Korean Restaurant. Tu ya lama dah craving kat makan Thai Bar Korean Restaurant. Jadi kita mendak nama teh udah tua ya. Kedai kita air tu, dah dek, mimin kedai. Cumi amat. Habis? Sekelah je. Kan tu kakak aku sebenarnya kak muda butuh bersaingnya. Tapi kan dah habis ya. So tu aja lah. Lagi tuai muda baru. Tapi nak cukup air lagi. Dalam kok tuai dah datang. Aku muda kimchi jjigae. Dia jangan habis siasi. Lama dah aku craving tu. Sama kakak aku macam biasa. Yang muda dosot bibimbap. Ngau daging ya yang milih babi. Beras. Sizzling. Oh, yummy. Ada bisa daging dalam dia. Dia tahu macam bisa mihun ya. Tan hun. Ada sedap. Saya tahu. So, aku makan dia tahu. Ada kita bisa rice cake tau. Sedap. Thank you.
aku order sitik ke leban ke dulu ni dah habis. Aku dah temu makai dengannya tinggal kimchi dalam dia. Sida rice cake, sida mihun, dagingnya dalam dia dah bempak aku makan. Nah, pici. Datuk tu kakak aku Fali. Aku lagi kak beli utai. Pada kita nak. Baru ya aku first time melaknya malam. Dada bintulu. Dah, belum ya aku kek. Okay. Jadi aku bisa dah ngelis baru nama tai perlu ku. Aku perlukan biak sahabat, aku perlu kasih dah hanger, penjepit garai, ngau bateri. Ngau ku medak lah nama tai guna ku lagi. Ku pun lah pasti nama tai agak perlu ku. Lagi ku medak. Lepas apabila aku masak barangnya, oh berguna ku tau. Kenyak belum masak tai ku. Tok biar sabar. Misai ni ambil pun eh. Misai tok kah. Kejap. Tok paling misai. Kau sang ambil tok lah. Ambil tok dua itik. Udah nyak kemit tok. Kenapa lebih? Lapan. Pai-papa seliu. 9.5. 9, 18, 19. Oh, okey lah. Next day ge datuk kakak ku kagai sushi ka makan sushi laban ku craving sushi semua tai craving ka ku lagi pun ku ge ka beli barang age bisa tai barang ke ka de beli ku ya jap buai ya sudah bateri nya jap lah oke okay? Tetap temu lagi green tea celapnya aja aku ke dalam botol besar ini. Ini lagi kampak pun eh. Yummy. Tok lah. Makan saja. Au. Makan saja. Kau order salad. Semua besar. Mai lah. Ada. Oh, kai anak. Tau dia kat tau. Tau wasabi dah. Tada. Sudah waktu aja. Udah dolok lah tu dolok. Jangan tamak kita. Kita jangan tamak. Udah lah tu dolok. Lagi ngambil baru tu dah cukup. Kita tidak boleh tamak. Okay? Tidak boleh tamak. Buka ngadu ke soy sauce dolok. Okay.
dah, bahasa piko. Bukan makan dah tau. Eh, anang wai lah. Ngai aku tercekek lagi nanti ai. Tu eh deh, ai ke. Banyak orang makan salmon pun, sushi. Banyak octopus pun. Nah deh, aku ngambil itu baru. Aku suka tau. Dia tu aku makai ke telur ikan tu. Tumben. Tau aku ngambil tau yang macam si telur. Okay. Tau aku ngambil baru baby octopus. Lagi kau ngambil dah. Mesti ke bawah pun duit tak. Tahu undang. Nama aku beli sayur dah tahu ya. Kawan tu berdiri nanya ke aku, si dah ya deh. Start. Ila duduk semeja dengan aku deh. Aku kan jadi roommate deh. Ila aku sama kelang deh. Oh, saya tetap ngomong deh pun aku. Besok. Lagipun engkau dia tahu kita ya deh manusia normal deh. Engkau okey je. Kau abang aku cuma nak suka sebab aku macam terperangkap deh. Lepas aku tu extrovert sebenarnya sebab aneh deh. Kanya aku nak aku stres. Pasal jadi nyok deh. Tekuru. Tada, tu aku dah badok makai. Tok semua tada lempok tu. Bau pinggan eh. 2, 4, 6, 7. Apa? 9, 10. Wow, 10 pinggan. Nice. Out. Thank you. So, aku kau gaya kedai babi. Aku kau beli babi injin. Tuh, tinggal mimin, ambil kuah biar lah tuh. Dia tuh tuh kakak ku ber e-mart. Dia tuh kakak gai alai buah ya, lepas ku sikit kong juga buah ya. Nada kita ukai kak gigak ku, semua udah ya. Udah ke ada buah tadi ada macam ada buah mana ya? Paham deh kok. Nada kerekok. Ngambil cendawan tu lah. Dia tu kakak aku dah pulang dalam kereta. Dia tak tuai duduk dulu kau makan tu. Potato story tu spicy seaweed. Kenyak mah tu cuma ngoda tai ba potato story sikit tu belum mau deh. Spicy seaweed. Kita lanjut ku cari.
dah lantai aku berjalan berdiri dia boleh pedal di belakang cari ke belakang kakak aku mana. Hai, tu baru kita tu next day ke. Adeh, dia tok pukul 6 lalu, kau ke 7 kot. Aku dah ni tumu, lepas aku kau bersih bilik pagi tau dalam masa yang sama aku bersih bilik lagi aku terus kau packing barang aku. Lepas pergilah aku mulai sibuk, so aku mesti siap packing barang malam tau. Aram, mulai aku bersih bilik. 1, 2, 3, fuck it. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see her walking down the boulevard. She got the posture of a superstar. She looks so fly in those Gucci slides. Yeah, yeah, I wonder what she hides under her disguise. Yeah, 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 yeah. And all the girls around the world, they wanna be her. And all the dudes are trying to score like it's fever. She lives a double life, puts on a show. What's under this subtle smile, we'll never know. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. Let me paint a picture. I see they don't understand. Feeling like Picasso. She brushing against my hands. Seen you from around the way. You didn't give me the time of day. You be making moves that, yeah, who really care what Simon say? All the bad things, girl, I had to look past that. Call yourself a dime, I'm just trying to get my cash back. You be looking fine, so no wonder they can't match that. Louis V scarf, or I'm chilling with a dad hat. Whoa, slow it down like that. Just hold me down like that. Something that feeds
Nah, ingat. Semua barang aku dah di packing aku. Kau puak tu kilo. Sebulan aku biar sahabat si tek gaya tu. Tu paling besar tu. Si gaya alain ke bantal aku. Tanya mak aku pulai kian. Pila aku, tanya mak aku dan tindu aku lalu packing bantal aku. Perengkau sirak sabun mandai aku gaya. Bisa gaya duit tek biar sahabat aku pada lebih pangkil dia. Kita dempak kebeli aku banyak. So total dia semua. Biar de baik aku pergi lah sekejap. Aku ngitung ya. 1, 2, 3, 4. Tok anak tok ni berkira lah. Danya biar sahabat ku duitik din. Alai ku ngkeh sidak terempak ku. So 6. Danya 7 lah. Termasuk ngobik sahabat sidak bantal ku pergi lah. Okay lah nyak. Nan mu kena ikat ngurang kaya. Utainya tetap guna magi yang tak de baiknya deh. Mana? Udah seminimalis mungkin nyak. So datap ku kak berkipas lo. Danya aku kak mandai. Kak makai. Peluh mat ku ditok ngau. Aku pun bau siwam ku. Amal, buang pis ku. Kita bertemu pergi lah. Tanya mak aku mumpuk pagi. Ngaunya akan jadi episod ketiga. Vlog tu, episod kedua. So aku stop vlog tu. Bye-bye. Kita bertemu baru pergi lah. Oh ya, lupa aku ngesal ke bilik aku dah habis dipersih tadi. Macam biasalah. Buka deep cleaning vlog aku sebedar tu. Buka kepedak kita. Nyak. Biasa je. Nyak, udah. Nyak, tirainya dah pasang ku tadi. Buka kita medak. Semua perabotnya tu udah pulai aku lagi asal dari brok tu nyak. Awak nak sibuk ke nyak? Nyak dah kaya ke aku baru. Cuma tu aja lah bedau lagi. Teka tusun ke batas nyak. Awak lagi aku ngaduk ya. Nak ada apa-apa special pun sama aja. Cuma aku bersih bilik aja. Hai. Okay. Sorry, aku rasa aku mumpai stop tadi. Lagi lah aku stop ni. Tadi aku dah mulai makai tu lagi. Tu hari yang sama. Dia tu dah pukul 5 lalu. Tu kakak aku buat soul chicken dia tu. Tu ayah makai. Soul chicken. Lagi aku kagak pusing image laban aku kagak beli ink printer aku. Ini bagi kode aku ni. Kokona? Oh. Kode tu jauh lah aku. Tuk noodle soup tu. Tuk? Tuk. Empat kah? Kau lumayu lah. Dua. Dua lah. Oh, itu sikap tu. Ngau, tu ayah kode mana? Favorite. Ai tu kakak aku dah tai tu ayo sama model kelapa. Dah lah celap, best mak sedap. Daya sedap eh. Tada, tak banyak tu kakak aku dah tai. Ya, mi kakak aku pun dah tai. Dia belum makan. Aku rasa kak makan manuknya dulu lah. Tau, nak sarung jari. Taklah ngaku drumsticknya ngaku kakakku. Hmm.
dah habis. Dia tu bukan makan mie. Mie kuda ratai. Ya, mie kuda ratai. Ya, noodle soup nama ya. Tapi sama aja saya dengan mie kuda basah. Mi goreng sup lah ni tadi. Maka dia kita pakai kopi tiam ni dah, kedai Cina. Maka tau ni lah. Aku makan dulu. Kita makan sup ni dulu. Wangan lah. Berasap. Simpan cabai lah. Tak, cabai. Dah, udah beliin. Dia tok tu kakak ku kak gay Watson. Ku beli tau. Tak tahu kakak ku pulai. Dadah. Ku dah beli tai bak Watson tadi. Kita kena mu aku bak counter tadi. Nambah nyak ku scrub. Aku kan pantai nanti ada offer orang Watson bak counter nya. Ada apa-apa lagi mau tambah ke segini ada offer. Segi kaya ku dah tentu deh. That means extra. Extra.